Berkatuh, selamat sejahtera. Yang saya hormati pegawai-pegawai sektor pentaksiran dan peperiksaan daripada JPN Selangor, pegawai-pegawai sektor pentaksiran dan peperiksaan daripada Pejabat Pendidikan Daerah, seterusnya setiausaha peperiksaan SPM untuk tahun 2021. Berkenaan dengan pengoperasian ujian bertutur bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang saya telah maklumkan, saya yakin dan percaya tuan-tuan masih ingat lagi lah tentang informasi-informasi yang telah dimaklumkan di peringkat awal berkenaan dengan pelaksanaan dan pengoperasian untuk ujian bertutur bagi bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Tidak ada banyak perubahan, cuma adalah perkara-perkara mungkin yang perlu di-refresh dan ditambah baik sebelum tiba hari kejadian lah. Okey, baik. Pertama, berkenaan dengan tarikh untuk ujian bertutur. Tarikh untuk ujian bertutur bagi Bahasa Melayu akan berlangsung dari 8 hingga 10 Februari, sama seperti yang telah ditaklimatkan peringkat awal, iaitu dia akan berlaku pada hari Selasa, Rabu dan Khamis, 8 hingga 10 Februari, dan ujian bertutur bagi Bahasa Inggeris akan berlaku pada 22 hingga 24 Februari, sama juga Selasa, Rabu dan Khamis. Baik, untuk ujian mendengar Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris pula akan berlangsung pada 21 Februari 2022 selama satu hari. Ujian bertutur 3 hari, ujian mendengar 1 hari. Okey, baik. Untuk pengurusan keselamatan kertas peperiksaan ujian bertutur. Okey, ujian bertutur, tuan-tuan bayangkan ujian bertutur dulu eh. Semua yang saya maklumkan ni berkenaan dengan ujian bertutur dulu. Okey, untuk ujian bertutur, KPPU atau assessor, KPPU atau assessor ni ialah dia punya ketua lah. Ketua, kalau peperiksaan bertulis kita panggil ketua pengawas. Tapi kalau ujian bertutur, ketua dia kita panggil ketua pentaksiran pusat ujian untuk bahasa Melayu dan untuk bahasa Inggeris, assessor lah. Okey. KPPU atau assessor akan hadir ke bilik kebal untuk mengambil semua sampul bungkusan kertas peperiksaan pada hari pertama ujian bertutur. Okey, itu semua maklum lah kan? Okey, mereka akan ambil soalan pada hari pertama ujian bertutur. Kemudian, sampai saja di pusat ujian bertutur, mereka hendaklah menyimpan karung keselamatan yang mengandungi buku soalan ujian bagi sidang berikutnya dalam hari peperiksaan yang sama di dalam almari besi berkunci di dalam bilik ujian. Jadi kat dalam bilik ujian ialah bilik di mana ketua pentaksir pusat ujian tu beradalah. Bilik ujian ni mungkin banyaklah, macam kita panggil station lah, station. Kalau PPD dia berurusan dengan SUP-SPM, dia akan bagi tahu berapa station ada, berapa station ada. Okey, station ni merujuk kepada bilangan bilik ujian tu, bilik operasi untuk mentaksir calon-calon tu. Okey, di dalam bilik ujian ni, di dalam bilik ujian yang ada KPPU, kena ada almari besi berkunci. Okey, baik, seterusnya, KPPU atau assessor hendaklah menyimpan karung keselamatan yang mengandungi buku soalan ujian bagi hari berikutnya di dalam almari besi berkunci di dalam bilik pengetua. Okey, untuk hari esok, kalau ujian bertutur belum selesai, jadi hari ni dia kena bawa buku soalan itu ke bilik pengetua dan simpan di dalam almari besi berkunci. Okey. Okey, ini ialah petugas-petugas peperiksaan. Seperti tuan-tuan sedia maklum, ujian bertutur, penyelia kawasan, ketua pentaksir pusat ujian, pentaksir, pengawas kuarantin dan guru bertugas. Jadi saya telah maklumkan kepada pengetua pagi tadi bahawa pihak sekolah perlu mengeluarkan surat lantikan kepada guru bertugas. Okey. Baik. Seterusnya, ini ialah jadual ujian bertutur untuk Bahasa Melayu yang mana jadual dia akan bermula daripada pukul 8 pagi pada 8 Februari lah. 8 Februari dia akan bermula pukul 8 pagi hingga 10.40 pagi. Itu untuk sidang 1. Kemudian akan rehat 15 minit, 9.45 rehat. Sidang 2 akan bermula daripada pukul 10 hingga 11.40 pagi dan kemudian dia akan rehat sekejap, pukul 12 akan start balik sehingga pukul 1.40 tengah hari. Maknanya untuk ujian bertutur Bahasa Melayu, dia akan selesai pukul 1.40 tengah hari lah untuk calon-calon tu lah. Kiranya sampai pukul 2 lah lebih kurang. Okay. Ujian bertutur akan selesai untuk Bahasa Melayu. Baik, ini ialah jadual untuk pergerakan calon-calon. Bukan pergerakan, maksud dia jadual untuk menunjukkan bagaimanakah masa calon-calon itu ditaksir.
Okey, untuk bahasa Melayu seperti yang kita faham, calon-calon ini akan ditaksir melalui dua bentuk pentaksiran, iaitu pertama secara individu dan yang kedua secara berkumpulan. Jadi calon-calon ini, kalau bahasa Melayu, satu sidang dia ada 8 orang. Jadi untuk sidang pertama 8 orang calon ni akan berada di dalam bilik menunggu. Okey, bila 8 orang calon ni ada dalam bilik menunggu, 8 hingga 8.20 pagi, calon akan dipanggil seorang demi seorang untuk ditaksir. Okey, calon pertama masuk ke bilik bilik ujian, kemudian masuk ke bilik kuarantin. Calon kedua masuk ke bilik ujian, masuk ke bilik kuarantin. Calon ketiga masuk bilik ujian, masuk bilik kuarantin. Calon keempat masuk bilik ujian, masuk bilik kuarantin. Setiap calon ditaksir lebih kurang 3 hingga 5 minit. So dia ambil masa kalau 4 calon lebih kurang 20 minit. Selepas itu, calon ini akan berada di dalam bilik kuarantin, dia akan diberikan tajuk untuk perbincangan secara kumpulan. So diberi masa selama 10 minit di dalam bilik kuarantin oleh pengawas bilik kuarantin, kemudian dalam masa 10 minit tu dia dah siap preparation, dia akan patah balik masuk dalam bilik ujian untuk ditaksir secara kumpulan. Itu baru selesai 4 orang daripada calon sidang 1. Kemudian sambung lagi dengan 4 orang bagi calon sidang 1 juga, iaitu calon 5, 6, 7, 8. Sebab satu sidang ada 8 orang. Okay. So selesai calon 8 orang sidang 1. Okay. Persiapan pula untuk calon di sidang yang kedua. Okay. So seterusnya sampai sidang 3. Okay, baik. Ini pula untuk ujian bertutur bahasa Inggeris. Untuk ujian bertutur bahasa Inggeris, calon-calon ini akan mula pentaksirannya pada pukul 8 pagi hingga 10 pagi dan calon ini ditaksir satu sidang 16 orang sebab dia ditaksir secara berpasangan. Dia tak ada secara individu. Untuk bahasa Inggeris ditaksir secara berpasangan. Okey, kemudian calon-calon yang telah ditaksir setiap sidang untuk sidang 1 dan sidang 2 dia perlu berada di bilik kuarantin. Dan perlu berada di bilik kuarantin tu sampai selesai calon terakhir sidang 2. Maksud dia calon terakhir sidang 2 kalau selesai pukul 2 petang, 2 petang lah baru calon itu boleh dilepaskan. Jadi tanggungjawab pihak sekolah ini ialah untuk menyediakan kemudahan lah. Kemudahan tu maksud dia ada persoalan yang dia telah ditanya macam mana makan minum calon-calon ni sementara nak tunggu sampai 2 petang. Jadi pihak sekolah perlu menyediakan lah makan untuk calon-calon tersebut. Okay? Kemudian habis saja pukul 2 petang akan sambung pula dengan sidang 3. Bila sambung sidang 3, calon yang 1 dengan calon sidang 2 tadi boleh balik. Anda boleh meninggalkan tempat tempat. Bila masuk saja calon sidang 3 ke dalam bilik ujian. Okey? Okey, baik. Baik, ini lantikan pentaksir untuk ujian bertutur. Saya dah jelaskan lantikan pentaksir terdiri daripada guru mata pelajaran yang mengajar bahasa Melayu dan bahasa Inggeris di sekolah kategori A, B dan C sahaja. Sekolah kerajaan, sekolah MRSM dan sekolah sekolah agama bantuan kerajaan. Okey, kemudian guru option BM dan BI yang mengajar di tingkatan 4 dan tingkatan 5. Tapi kalau guru option tingkatan 4, tingkatan 5 dah habis, kita boleh ambil guru bukan option tetapi yang mengajar mata pelajaran BM dan BI di tingkatan 4 dan tingkatan 5. Tapi kalau dah tak ada juga, kita terpaksalah menggunakan guru BM dan BI yang mengajar di menengah rendah. Okey. Saya dipahamkan ada SUP, SPM juga yang terlibat sebagai pentaksir. itu agak sukar sikitlah kepada SUP, SPM tu. Baik, seterusnya, pengurusan bilik ujian bertutur. Okey. Ini soalan yang sering diajukan kepada saya oleh PPD. PPD terima soalan daripada SUP, SPM. Okey. Boleh tak sekolah gabungkan bilik menunggu dan bilik kuarantin? Okey, jawapan dia boleh tetapi mengikut formula ini. Kalau bilik ujian tu satu, jadi bilik menunggu dia mestilah satu dan bilik kuarantin satu. Tu memanglah dia nak buat macam mana lagi. Dah bilik ujian satu, dia nak gabung dengan apa? So, satu, satu, satu. Kalau bilik ujian dua, dia boleh menggabungkan bilik menunggu jadi satu dan bilik kuarantin pun boleh digabungkan jadi satu. Okey. Tapi syarat dia ialah bilik ujian dia tak boleh gabung lah. Bilik ujian tu mesti dua lah. Bilik ujian tu ada dua tapi bilik menunggu kalau dia nak gabungkan, maksud dia daripada dua bilik ujian, dia gabungkan bilik menunggu tu jadi satu. Cuma bila dia gabungkan bilik menunggu ni, dia kena ada pemisah antara calon
bilik ujian satu dengan calon bilik ujian dua. Sama juga di bilik kuarantin, dia mesti ada pemisah di antara calon di bilik kuarantin, calon bilik kuarantin, calon untuk bilik ujian satu dengan calon untuk bilik ujian yang kedua. Dia kena asingkan dalam bilik kuarantin tersebut. Okey, baik. Kalau bilik ujian dia tiga, tiga bilik ujian, jadi bilik menunggu dia, dia tak boleh jadi satu. Dia tak boleh gabungkan tiga bilik ujian ni, dia gabungkan bilik menunggu jadi satu. Tak boleh. Dia mesti bilik menunggu itu perlulah dua. Satu bilik menunggu yang bergabung, satu lagi dia tak bergabung. Sama juga dengan bilik kuarantin. Dan kalau bilik ujian tu empat, dia boleh gabungkan bilik menunggu. Bila dia gabungkan, dia akan jadi dua bilik menunggu dan dua bilik kuarantin. Okey, walau bagaimanapun, bilik-bilik ini mestilah mengikut SOP yang telah ditetapkan. Untuk bahasa Melayu mungkin tak ada masalah sangat. Sebab bahasa Melayu, satu sidang ada 8 orang. Jadi kalau bilik menunggu tu dia bergabung pun untuk satu sidang, dia tambah 8, 8 dengan 8, jadi 16 orang saja. Kalau diguna kelas, tak ada masalah. Kalau BI tu masalah. Sebab BI, satu sidang 16 orang. So, kalau satu sidang 16 orang, bila dia gabung bilik menunggu tu, dia akan jadi 32 orang. 16 dengan 16. Jadi, dia kena make sure lah bilik menunggu yang digabungkan tu sesuai dan cukup besar untuk apa dia, SOP yang telah ditetapkan. Okay? Okay, baik. Seterusnya, susun atau calon. Okey, ini yang saya bagi tahu tadi. Ini contoh kalau bilik ujian yang ada dua tapi bilik menunggu dia bergabung. So, bilik ujian dia contoh sini ya. P1, P2 ialah pentaksir. A1 ialah calon. Ini bilik ujian satu. Ini model secara individu lah. Calon ditaksir secara individu. Ini bilik ujian dua. Okey, calon B1, pentaksir P3, P4. Jadi, bilik menunggu dia digabung. Tapi ada pemisah. Maksudnya dia dah susun siap-siap. Calon yang ini dia dah tahu dah akan pergi ke sini. Calon yang ini akan pergi ke sini. So takkan timbul lagi isu kalau kalau calon-calon ni bergerak-gerak, bercampur-campur, nanti dah lupa tempat duduk, nanti calon B1 pergi ke bilik ini, calon ni pergi ke bilik ini. Kita tak nak macam tu. Sebab calon-calon tu dia dah kena tahu dah mana bilik dia sebab dia akan melibatkan senarai nama, dia akan melibatkan kemasukan skor. Jadi kita tak nak perkara-perkara itu mengganggulah. Kalau nak gabung, make sure dia mengikut peraturan yang betul dan tidak mengganggulah pengurusan pengurusan untuk pergerakan calon. Walau bagaimanapun, yang paling afdal sekali ialah kalau dia ada satu bilik ujian, satu bilik menunggu, satu bilik kuarantin. Maknanya kalau dia ada tiga bilik ujian, dia guna tiga bilik menunggu, tiga bilik kuarantin. Itu yang paling bagus sekali. Tapi kalau dia tak boleh sediakan, sekolah nak gabung juga, dia kena ikut formula yang telah diberikan oleh lembaga peperiksaan. Okey, baik. Seterusnya. Okey. Seterusnya, ini bilik kuarantin tadilah. Kalau digabung pun nampak ada pemisah lah di antara calon-calon ni. Okey. So, calon bilik di kuarantin ni, bila calon A1, A2, A3 ni dia bergerak, maksudnya dia takkan bergabung lah dengan calon bilik kuarantin ataupun bilik ujian yang satu lagi. Okey. Baik, seterusnya. Susun atau calon untuk bahasa Inggeris. Okey, ini susun atau calon untuk bahasa Inggeris. Ini saya tunjukkan supaya memudahkan pihak sekolah lah menyediakan susun atau meja ataupun layout untuk calon-calon ni, untuk kegunaan calon-calon dan juga kegunaan pentaksir. Okey, baik, seterusnya. Ini macam saya bagi tahu dah pelaksanaan ujian bertutur, nanti tuan-tuan boleh rujuk balik di sini bagaimana pergerakan calon-calon daripada bilik menunggu ke bilik ujian, ke bilik kuarantin, patah balik ke bilik ujian. Ini untuk bahasa Melayu. Kalau bahasa Melayu, habis saja di bilik ujian ditaksir secara berkumpulan, dia selesai. Dia tak payah masuk balik bilik kuarantin. Dia boleh balik. Tetapi kalau bahasa Inggeris, dia lain. Bahasa Inggeris, dia kena tunggu sampai pukul 2 petang. Baru dia boleh dilepaskan. Baru sidang 3 masuk, baru dia boleh keluar. Okey? Itu untuk bahasa Inggeris. Okey, baik. Selesai untuk ujian bertutur. Setakat ni ada tak sebarang soalan berkaitan ujian bertutur dahulu? Ada-ada, saya nak tanya soalan. Okey, silakan. Untuk ujian, bilik ujian tu, ujian bertutur BM dia ada 4 orang satu kumpulan.
Kalau kita letak 5 meja murid boleh tak dalam tu? Maksudnya kita letak yang pertama untuk individu, lepas tu dia kan masuk seorang-seorang, lepas tu dia masuk semula 4, dia duduk yang 4 kat belakang. Boleh tak? 4 dekat belakang maksudnya? Maksudnya belakang meja yang pertama tu belah depan, sebab tadi Encik Hisham tunjuk layout tu mula 1, lepas tu 4. Kami nak kena ada bilik ujian lain atau boleh guna bilik yang sama tapi letak 5? Bilik ujian tak payah bilik ujian yang lain, bilik ujian yang sama. Cikgu, meja tu pun cikgu tak payah susun macam 1 dekat depan, 4 dekat belakang, sebenarnya tak perlu. Kita boleh gunakan, katalah cikgu susun meja, ada 4 meja pun okey saja. Maksud dia calon yang masuk secara individu tu, dia duduklah di meja yang tengah. Nanti bila dia masuk secara berkumpulan, 4 orang tu masuk, dia dah duduk dah meja yang berempat tu. Tak ada masalah. Okey, okey, faham. Okey, baik. Assalamualaikum Cik Syam. Macam mana dengan susunan calon, kalau misalnya untuk bahasa Inggeris terutamanya, tak ikut angka giliran boleh tak? Tapi dalam kelas yang sama. Okey. Sebelum ni memang dimaklumkan calon-calon ni boleh disusun ikut kebebasan pihak sekolah. Tetapi makluman yang terbaru kita terima, lembaga peperiksaan memohon supaya calon-calon ni disusun ikut angka giliran untuk memudahkan assessor memasukkan skor nanti. Sebab kita tak nampak nanti SUP. Saya pun tak nampak, kita tak nampak lagi dalam sistem tu macam mana dia nak masuk markah. Sebab masuk markah nanti dia ikut angka giliran. Takut nanti dia masuk tu dia nak cari angka giliran tu, dia macam orang kata apa, cacar merbah lah. Okay, jadi nak tanya Encik, bilik menunggu itu boleh next to the bilik ujian tak? Sebab ketua pentasnya BM beritahu saya, dia takut yang murid yang menunggu di sana akan terdengar soalan-soalan dengan bilik ujian. Oh, bilik menunggu, maksudnya bilik menunggu mesti sebelah bilik ujian, tak faham? Tak boleh di sebelah ujian, kena ada space out. Oh, tak ada, dia sebelah saja. Cikgu, kita dah buat banyak ujian lisan semua bilik sebelah-sebelah. Ujian ULKCP pun bilik ujian, bilik menunggu dengan bilik ujian bersebelahan saja. Dia suara masa pertanyaan tu tak adalah terlalu kuat sampai apa dia, calon di sebelah boleh dengar, tak ada masalah. Dia lagi bagus di sebelah-sebelah supaya bila pergerakan calon daripada bilik menunggu ke bilik ujian itu, dia tidak nanti kena ada seorang pula runner nak kena bawa. Sebab calon-calon ni daripada dalam bilik tu, dia tak boleh hilang dari pandangan kita. Dia mesti bergerak tu kita nampak. Pengawas bilik menunggu tu nampak ke mana pergerakan calon-calon tu. Okey. Assalamualaikum Cik Syam. Nak tanya sikit. Kan almari berkunci, kita kena simpan soalan sidang-sidang 2 dan 3 dalam almari berkunci dalam bilik ujian. Jadi kalau kita ada 5 stesen, maksudnya nak kena ada 5 almari berkunci. Tak. Satu saja. Di bilik utama. Okey, faham. Sebab yang akan ambil soalan pagi tu nanti ialah ketua pentaksi pusat ujian, satu sekolah tu ada seorang saja yang akan ambil soalan tu. Jadi bila dia ambil soalan tu nanti, dia akan menguruskan pembahagian soalan dan buku-buku ujian tu ke semua stesen-stesen. Maksud dia pentaksi-pentaksi stesen-stesen tu dia akan bergeraklah ke bilik utama untuk mengambil soalan tu. Maaf Cik Syam, nak tanya, bilik berkunci tu boleh tak? Almari yang almari berkunci tu boleh tak? Almari yang berada dalam bilik peperiksaan. Almari yang berada di dalam bilik peperiksaan. Maksudnya? Ya, almari yang berada dalam bilik peperiksaan sekolah saya, kita ada almari, memang kita simpan bahan-bahan sulit untuk SPM. Okey, dan almari tu memang berkunci. Memang kena berada di dalam bilik peperiksaan tu lah cikgu. Maksudnya bilik peperiksaan tu ialah bilik utama yang digunakan oleh ketua pentaksi pusat ujian tu. Okey, faham. Terima kasih. Encik Hisham. Ya. Encik Hisham, saya nak tanya, boleh tak pusat sumber sekolah dijadikan bilik menunggu? Bilik? Pusat sumber sekolah. Bilik menunggu? Ya. Okey. Dia macam ni cikgu.
pusat sumber kerana atau dia dia ada aircon. Lepas tu saya punya bilik hujan tu dia di dua belah hujung pusat sumber tu. So jika boleh saya ada adalah dia punya susunan yang agak selesa lah untuk calon dan pentaksian nanti. Okey cikgu. Dia boleh bilik apa pun, maksud dia bukan bilik apa pun. Maksud dia kalau bilik itu, tapi yang penting cikgu, bilik itu perlu bersesuaian lah. Kalau pusat sumber, saya nak jawab boleh tu takut nanti kita kena tengok situasi dia tu. Sebab nanti nak tengok pusat sumber tu macam mana keadaan dia. Berdekatan bilik ujian, bilik menunggu, bilik bilik kuarantin, yang itu nak kena manage betul-betul. Dan dia punya susunan, meja, kerusi semua dia tak boleh. Kalau lah kata contohlah ada sekolah dia guna bilik APDM dia sebagai bilik contoh bilik ujian. Okey. Dekat bilik satu lagi dia guna sebagai bilik kuarantin. Semuanya dalam pusat sumber. Tetapi dia berada dalam keadaan yang patuh SOP, kemudian bunyi tak bising dan calon-calon tu boleh bergerak dengan selesa, tak ada masalah. Ikut kesesuaian cikgu. Yang penting sesuai dengan susun atur, sesuai dengan SOP. Kita tengok nanti macam mana. Nanti ketua pentaksir pusat ujian akan turun tengok pemantauan. Okey, kalau sesuai, okey kita boleh je buat kat situ. Sebab bila saya cakap boleh tu nanti melibatkan juga penggunaan meja. Saya takut nanti kalau dah kata kat pusat sumber, bila saya kata boleh, nanti cikgu kata, Cik Syam kata pusat sumber boleh. So kita guna je lah meja-meja kat pusat sumber. Meja kat pusat sumber tu pula, macam mana pula keadaan dia, kita nak tengok cikgu nak pakai meja apa. Kalau meja contohnya untuk pentaksir, meja flip tu, sebab bilik APDM ada yang flip tu, nanti dah jadi tak selesa. Jadi semua perkara itu perlu diberi pertimbangan lah. Kalau cikgu rasa bilik itu bersesuaian, bilik menunggu, ada pengasingan, dia tak apa dia, bunyi tak mengganggu antara satu sama lain, boleh, tak ada masalah. Okey. Assalamualaikum Cik. Nak tanya sikit tentang kuarantin bilik untuk ujian bertutur bahasa Inggeris, perlu 1.5 meter ke atau memadai 1 meter saja? Cukup. Maksudnya apa? Macam mana cikgu? Macam mana? Untuk bilik kuarantin bahasa Inggeris, kan? Pelajar tu masih jarak 1 meter atau masih 1.5 meter? Oh, bilik kuarantin. Nak tanya yang tu. Okey cikgu, bilik kuarantin dia bukan macam bukan macam pengurusan peperiksaan bertulis yang kena jarak 1.5 meter. Cukup sekadar dia mematuhi SOP. Okey baik, terima kasih cik. Okey. Assalamualaikum Cik Syam, nak tanya pengawas untuk bilik menunggu dengan kuarantin tu sekolah lantik ya? Okey, untuk pengawas bilik menunggu, dia bukan panggil pengawas tau, dia macam guru bertugas. Guru bertugas itu di bilik menunggu lantikan sekolah. Tapi pengawas bilik kuarantin ialah lantikan JPM. Cik Isyam. Jadi pengawas bilik kuarantin ialah cikgu sekolah lain. Tapi guru bertugas di bilik menunggu ialah cikgu sekolah tersebut. Cik Isyam, saya nak tanya. Almari berkunci tu tak boleh berada di bilik menunggu, bilik ujian dan bilik kuarantin ya? Almari berkunci dia berada di bilik KPPU berada. Bilik pentaksir berada. Sebab pentaksir perlu berada di bilik yang tersimpannya soalan. Bilik KPPU tu berada di bilik ujian ke? Ya betul, di bilik ujian. Jadi kalau maknanya kalau BM tadi bilik pertama lah bilik ujian dia. Bilik pertama, ya betul. Dia bilik pertama, dia macam ni cikgu. Bilik pertama ialah bilik menunggu. Daripada bilik menunggu dia akan bergerak ke bilik ujian. Bilik ujian tu bilik kedua dia. Kemudian daripada bilik ujian dia akan bergerak ke bilik kuarantin. Macam tu. Maknanya almari berkunci berada di bilik ujian. Ya, di bilik ujian kedua. Yang ada pentaksir di situ. Isyam, nak tanya, dua pusat. Okey, sabar cikgu, satu-satu. Okey, dua pusat, dua almari berkunci, macam tu. Okey, baik. Okey, soalan yang akan ambil nanti macam saya cakap, soalan yang akan ambil nanti ialah satu ketua pentaksir pusat ujian yang akan ambil soalan. Jadi kalau sekolah tak boleh sediakan, okey. Kalau sekolah sediakan dua almari besi untuk dua pusat, lagi bagus. Tapi kalau sekolah tak boleh sediakan dua almari besi berkunci, tak apa. Satu saja cukup untuk satu bilik KPPU tu. Tak payah ikut pusat.
Bagusnya ada ikut pusat. Lagi bagus. Boleh? Faham. Okey. Okey, Cik Syam, saya nak tanya tentang calon menumpang. Kita letakkan dia di kelas asal atau di bilik terakhir, di stesen terakhir atau di stesen yang pusat tu berakhir? Calon menumpang maksudnya calon persendirian lah kan? Bukan, calon dari pindah dari sekolah lain. Oh, calon pindah dari sekolah lain. Okey. Yeah. Calon pindah dari sekolah lain, dia nak susun di mana maksud cikgu? Sama ada dia duduk dengan kawan-kawan dia, maksudnya dia ikut dengan kawan-kawan yang satu kelas ataupun dekat pusat tu dia last sekali masuk sidang yang terakhir. Macam mana penyusunan dia? Saya suggestkan cikgu susun ikut angka giliran tu lah, sebab kalau dia calon menumpang, dia angka giliran dia last sekali lah kan? Betul. Sebab itu saya suggestkan kepada pihak sekolah untuk, bukan suggestkan, ini daripada lembaga peperiksaan supaya calon sekolah disusun mengikut angka giliran. Cuma sebab bila dia masuk yang bilik terakhir tu, dia punya tahap pencapaian tu dia dah jauh kan, jauh beza untuk dia. Okey, tak ada, kita tak ada mengira cikgu tahap pencapaian sebagainya. Dia memang SOP dia memudahkan pentaksir nak masuk markah tu cikgu. Okey, baik. Sebab dia bila dia mentaksir nanti, yang taksir dia tu pentaksir luar cikgu. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum, saya nak tanya. Encik Isham, saya nak tanya. Katakan saya guna bilik kuarantin tu kelas, boleh ke dalam tu dimuatkan selamai 34 murid? Bilik kuarantin? Saya guna kelas, kami guna kelas, okay. Tak ada dewan. Boleh ke diletakkan sampai 34 murid? Maksudnya sidang 1 dan sidang 2 duduk di situ. Itulah saya bagi tahu tadi cikgu. Bilik itu boleh bergabung sekiranya bilik itu cukup luas untuk mematuhi SOP. Kalau cikgu, kalau bilik itu kelas tapi nak masuk 34, dia tak patuh SOP, maksudnya kenalah guna bilik. Tapi kan sekarang kalau dalam kelas pun dengan ada 5 mereka belajar, mereka masuk sampai 34 orang. Okey, kalau cikgu cakap macam tu, maksudnya dia patuh SOP lah cikgu, betul? Betul. Kalau patuh dia patuh SOP lah. Tak timbullah masalah. Okey. Lagi satu nak kalau tanya. Kalau cikgu telah mematuhi SOP, tak timbul masalah. Kalau cikgu bagi tahu, sekarang ni tingkatan 5, dia dah dalam kelas sampai 34 orang tapi tak patuh SOP. Ya, 34 orang. Katulah. Bolehlah kan, 34 orang. Lagi satu nak tanya. Yang almari besi tadi tu, kena diletakkan di stesen yang ada ketua pengawas kan? Ketua pentaksir pusat ujian. Ketua pentaksir pusat ujian. Jadi yang ada almari besi tu perlu menjadi stesen 1 ke? Kalau saya jadikan dia stesen 3 boleh tak? Okey. Ketua pentaksir pusat ujian nak berada di mana? Kalau ikut susunan tu, sebab tadi Encik dah beritahu almari besi tu, ketua pentaksir pusat ujian perlu berada di bilik yang ada almari besi kan? Jadi, itu yang akan jadi stesen 3 patutnya. Boleh ke dalam situ? Stesen tu cikgu nama kan? Cikgu boleh tukar stesen 3 tu boleh jadi stesen 1 pun. Betul tak cikgu? Oh, boleh tukar? Bukan, maksudnya ketetapan cikgu nak bagi nama bilik tu stesen berapa, itu atas cikgu. Contohlah, katakanlah stesen 1 cikgu nak letak tingkat 3. Itu atas 3. Nama tu maksudnya kita tahulah stesen 1 di situ. Ketua pentaksir pusat ujian biasanya akan berada di stesen 1. Tapi dewan kami yang ada almari besi tu di dewan tu berada di paras 2, dia akan jadi stesen 3 nanti. Tak payah namakan dia stesen 3. Cikgu namakan dia stesen 1. Kami namakan stesen ikut angka giliran sebenarnya. Ikut susunan angka giliran. Okey, jadi ketua pentaksir pusat ujian tu kena berada di stesen yang cikgu susun calon-calon itu supaya ikut angka giliran dia pergi ke stesen 1. Tidak semestinya BC. Okey. Tidak semestinya BC dia bermula dengan 01 lah kan? Itu maksudnya betul? Bukan, macam ni cikgu. Okey. Saya dah bincang dengan PPD ya pasal pusat ni. Sekarang ni cikgu, saya bagi gambaran cikgu ya. Calon-calon ni dia ada sekolah cikgu. Okey, sekolah cikgu ada berapa pusat? Sekolah cikgu ada berapa pusat? Empat pusat. Bukan stesen tau, pusat-pusat exam, pusat peperiksaan bertulis. Dua pusat peperiksaan, empat stesen. Okay. Dua pusat peperiksaan. Sekarang ni kita tak tahu adakah KPPU nak isi markah nanti.
dia akan isi markah ikut siapa calon dia tak sahih ataupun ikut pusat. Kita tak tahu lagi macam mana. Login pada sebab yang akan key in markah nanti ialah KPPU. Ketua Pentaksir Pusat Ujian. Jadi bila mereka nak key in markah tu nanti, kalau mereka key in markah ikut pusat, sebab tu saya kata calon-calon ni bila dia ikut angka giliran dia susun, dia akan ikut pusat lah. So katakanlah cikgu ada dua stesen, ada empat stesen. Contoh katakanlah stesen satu, stesen dua dia pusat pertama. Stesen tiga dan stesen empat dia pusat yang kedua. Jadi calon-calon yang cikgu susun tu, cikgu letak dia angka giliran yang awal sekali di stesen satu. Stesen satu tu di mana tu bukan persoalan. Sebab cikgu boleh tukar nama stesen tu. Di tingkat tiga ke, di tingkat dua ke. Kalau cikgu letak dia stesen satu, cikgu yang susun. Calon tu akan, okey, calon ini, kumpulan ini akan pergi ke bilik ini. Macam tu. Faham tak cikgu? Calon yang angka giliran yang seterusnya, dia akan berada di stesen dua. Stesen dua tingkat berapa? Tingkat satu ke, tingkat dua ke, bangunan lain pun. Cikgu yang akan susun calon-calon tu, dia berada di bilik mana, mereka akan pergi ke mana untuk dia bergerak ke stesen 2 tersebut untuk pusat itu. Faham tak cikgu? Dapat gambaran? Tak faham. Tak faham. Tak apalah. Nanti saya tanya PPD. Okey, tanya PPD. Cik Isham nak tanya. Contoh kalau sekolah saya ada 4 pusat, 10 stesen. Okay. Jadi hari pertama tu, yang 10 stesen hari pertama tu, saya sepatutnya buat habiskan pusat satu dahulu ataupun yang tiga-tiga pusat tu kena ada calon pada hari pertama. Dia sebab itu saya cakap tadi, kita tak boleh nak, saya tak dapat maklumat lagi. Yang masuk markah ni, dia masuk markah ikut pusat ke? Okey, kalau dia ikut pusat, maksud dia pusat yang kedua ni, dia akan ada calon yang angka giliran dia 001, betul? Ya, betul. Jadi bila ada pusat kedua ada angka giliran 001, maknanya better kita susun 10 stesen itu, maksud dia 10 kedua, 4 pusat lah cikgu? Tiga. Ketiga-tiga pusat ni, dia bergerak pada hari yang pertama dia dah bergerak dah. Oh, serentak lah. Serentak, ya betul. Oh, bukan ikut pusat yang pertama dulu habis, lepas tu baru kita follow pusat kedua, lepas tu dah habis baru follow pusat ketiga. Tak. Maksud dia cikgu kena bagi dia stesen. Sebab tu saya kata, saya buat makluman tu, saya kata kena susun. Maksud dia bila kita alert tentang pusat ni, maksud dia stesen satu, stesen dua, katalah cikgu ada berapa stesen? Tiga eh? Cikgu ada tiga pusat. Tiga pusat, 10 stesen. Okey. Contoh lah, katalah pusat satu, pusat satu cikgu letak stesen satu, stesen dua, stesen tiga. Pusat dua cikgu letak stesen 4, stesen 5, stesen 6. Macam tu. Supaya mereka boleh berjalan serentak satu hari. Okey. Terima kasih. Okey, baik. Okey, cikgu. Syah. Yes. Syah nak tanya. Ya. Kalau BI kan dia berdua-dua-dua kan. In case seorang tak datang, so adakah yang seorang tu akan buat seorang-seorang dia? Dan yang tak datang tu, dia yang mesti tak datang berpasangan. Kan? Dia berpasangan, maksudnya dia akan dapat ni tak datang, dia nak buat dengan siapa ya? Okey, cikgu boleh, cikgu ada option sama ada cikgu nak gerakkan calon yang lain untuk partner dengan dia ataupun cikgu bagi partner lain dahulu sampai calon tu datang, partner dengan dia pula. Oh, akan bertukar lah. Kalau cikgu tak nak tukar lah, maksud dia. Oh, standby lah. Standby. Tapi angka giliran dia tak jauh-jauh lah, maksud dia nanti tak KPP apa dia, SSL tak adalah masalah, maksud dia calon-calon tu angka giliran dia terlalu jauh untuk di-key-in lah. Oh, pasal kalau in case contoh dia COVID lah kan. Pertama, contoh saya letak dia pertama. Tiba-tiba hari ketiga tu dia boleh datang. Kan? So hari ketiga tu dia boleh masuk terus lah buat. Betul, boleh. So kalau yang maksudnya macam tu, maksudnya yang hanya ada alasan kukuh je lah. Kalau macam tiba-tiba terbangun lewat ke tak boleh kan? Ke macam mana? Okey, cikgu. Setakat ini kalaulah kata dia, cikgu jangan nak susah nak jawab soalan ni. Sebenarnya kita tak tahu pun calon tu, faham? Dia ada 3 hari tu. Jawapan dia macam ni, dia ada 3 hari. 3 hari ni dibenarkan ujian lisan. Oh. Okay. Hari ni dia benarkan ujian lisan. Selepas 3 hari ni
Apa alasan pun dia tak boleh buat ujian lisan dah. Bangun lewat ke, bangun apa ke, tak boleh dah ujian lisan. Kalau korang ni boleh lah. Tadi cikgu, kalau calon tu katakanlah dia bangun bangun lewat lah katakan. Contoh dia bangun lewat, dia datang pukul 10. Patutnya dia sidang 1. Cikgu boleh lah tukar dia ke sidang 2. Oh. As long as katakanlah calon tu memang tak datang langsung hari tu. Cikgu janganlah buat jadi calon apa dia pentaksiran itu 7 orang saja. Cikgu kena maklumkan juga pada calon lain untuk standby untuk dia ditaksir pada hari tersebut. Okey. Thanks. Saya takut nanti dia jadi isu ada dia akan jadi macam ni cikgu. Saya dah fikir dah. Saya takut nanti ada calon ni boleh buat ujian lisan lagi tapi tidak dibenarkan. Sedangkan peperiksaan bertulis pun kita boleh bagi dia atas orang kata apa? Atas budi bicara. Kalau dia lambat pun atas budi bicara ketua pengawas. Okey. Jadi ini ada 3 hari. Itu peperiksaan bertulis yang tempoh dia macam tu. Ini ada 3 hari untuk ujian lisan. Jadi kalau sekolah masih ada peluang untuk laksanakan. Kecuali cikgu, instrumen semua dah tak ada. Dekat bilik kebal semua dah hantar semua. Memang dah tak boleh buat apa. Kalau di kuarantin, kiranya kalau waktu tu di kuarantin, saya tak boleh dah buat. Okay, kalau di kuarantin, pihak sekolah kena buat surat pemakluman calon-calon di kuarantin tak boleh hadir ujian lisan. Nanti kita akan panjangkan ke LP, LP akan bagi tahu apa tindakan seterusnya. Cikgu, kalau tak cukup korum macam mana? Tak cukup korum untuk kumpulan. Maknanya bilangan murid ganjil ataupun tinggal dia last seorang. Macam mana? Okey, ini untuk BI ke BM? BI dan BM lah. Okey, kalau BI dia sepatutnya berpasangan. Jadi sekiranya dia ganjil tinggal seorang, cikgu kena mohon bantuan daripada calon lain untuk bantu calon tersebut, tetapi kena maklumkan pada calon lain tu bahawa markah mereka tidak akan diambil lagi. Okey, kalau yang BI, BM, sorry. Dia kalau membantu saja. Kalau untuk BM, secara berkumpulan. Secara berkumpulan, dia boleh jadi 4 atau 5 orang. Okey. Okay, cukupkan dulu 4 atau 5 orang. Kalau kurang tak boleh. Cukupkan dulu 4 atau 5 orang. Cukup, mesti kena cukupkan. Saya nak tanya satu soalan. Dia jadi 4 jadi 3. Okey, dah tak apalah. Kalau dah tak boleh nak buat macam mana, okey. Kalau BM tak apa. Tak payah ambil yang orang lain lah untuk masuk berkumpulan. Apa yang tinggal okay, sajalah okay. Maksudnya. Okey, boleh saya tanya soalan? Okey, sekiranya calon 1 sampai 4, ada seorang calon tak hadir, cuma tinggal 3 calon. So, macam mana sekarang? Macam saya beritahu tadi lah, calon lain kena ready untuk isi kekosongan calon yang tak hadir tadi. Maksudnya semua senarai list yang telah rancang mengikut sidang akan bertukar lah. Ada perubahan lah, kena ada perubahan lah. Cik Isyam, kalau kita jadikan dia sebagai yang dah contoh A dah diuji, dah ada markah, kemudian kita nak dia jadikan sebagai dummy untuk kawan, partner dia. Dummy, maksudnya kita takkan ubahlah jadual yang dah sedia ada tu. So dia takkan ganggu perjalanan tu. Cuba kita minta pentaksir ambil pelajar yang dah diuji sebagai dummy, sebagai partner dia. Is it okay? Betul lah tu, betul. Yes, thank you. Itu Cikgu Zarina, itu kalau kes yang memang bukan calon tak hadir, dia calon tu dah ganjil, calon tu di sekolah tu ganjil. Memang kita kena minta bantuan daripada murid lain. Itu kalau bahasa Inggeris. Tak boleh guna pakai untuk kalau dia tidak hadir, partner dia tak hadir. Kalau partner dia tidak hadir, okey, ada calon lain kan? Sebab dia, tapi dia akan mengganggu perjalanan nanti Cik Isyam. Bukan, cikgu. Saya takut bila calon tu tidak hadir, kalau calon tu tidak hadir cikgu, nanti cikgu punya susunan tu dah terganggu sampai hujung. Yelah, that's why kita dah tahu pelajar tu tak hadir, so kita cuma movekan pelajar yang dah diuji sebagai dummy. Kita tak nak ambil pelajar yang belum diuji tu untuk naik jadi partner dia. Okey, kalau macam tu cikgu,
Kenapa? Kenapa cikgu nak ambil calon yang dah ditaksir sedangkan ada lagi calon belum ditaksir? Sebab kita tak nak nanti dia akan dia akan jadual akan jadi terganggu, semua akan drag, semua akan naik. Betul? Betul. Betul. Kalau satu, ada dua, tiga, betul. Betul. Cik Syam, kalau kan masuk bilik menunggu ikut giliran. Jadi kalau tak calon kat situ, maksudnya tak ada calon yang kita boleh tarik untuk sebab dia tak masuk bilik menunggu lagi. Kalau tarik calon yang terakhir tak boleh ke? Dia akan ganggu nanti jadual perjalanan tu, nanti semua akan terganggu lah. So why not kita ikut follow? Kita ikut je apa yang ada, tapi kita siapa yang tak ada okay, tu cikgu. Okay macam ni. Katakanlah cikgu ambil calon yang dah. Sebenarnya saya tak nak argue lah sebab benda ni LP dah bagi garis panduan macam tu, kita ikut sajalah. Cuma kalau saya takut nanti ada kes-kes, bila saya kata boleh macam tu nanti, takut nanti ada pula kes-kes yang bila dia tarik calon telah ditaksir, tiba-tiba calon ada pula calon-calon lain hari kedua, hari ketiga dia tak datang juga. So nanti dia akan terus mengganggu. Sepatutnya calon tu dah boleh ditaksir pada hari ketiga, dah bilangan tu dah terganggu cikgu sebab kita dah lambat taksir. Faham tak cikgu? Calon tu semua dah drag-drag ke belakang, bukan drag ke depan. Kalau drag ke depan betul tak apa. Kalau drag ke belakang cikgu, hari ketiga dah patutnya boleh taksir 74 orang, dah tambah lagi lah 4 orang. Kan dah ganggu masa dia cikgu. That's why saya kata kalau kita drag ke depan tak apa, jangan kita drag ke belakang. Kita tak tahu hari kedua tu mungkin ada lagi tak datang, hari ketiga mungkin ada lagi tak datang. Jadi akan bertambah lagi cikgu. Tapi kalau ikut jadual yang kami plan tu, kalau sekolah saya, sidang yang ketiga tu memang boleh kalau apa-apa jadi standby. Banyak lagi kekosongan, boleh tak saya buat macam tu? Sidang ketiga saya kalau ikut hari terakhir memang banyak kosong. Okey, baik. Sebab daripada LP dia dah bagi tahu calon yang ditaksir, calon yang kita minta bantuan kalau ganjil yang memang dah tak ada calon lain. Saya takut nanti bila LP tahu kita buat macam ni, contohlah kalau ada calon komplain, dia kata kenapa saya kena taksir dua kali sedangkan ada calon lain belum ditaksir lagi. Okey, yang itu susah nak jawab tu cikgu. Baik kita ikut saja yang telah ditetapkan. Kita tarik dia dulu. Sebab kita jadi, buat dia dulu. Jadi kan Cik Isyam, bermakna kita susun tu sekarang ni macam dia akan lari-lari, jadi kita tak boleh stop. Lebih baik tak payah susun ke macam mana kalau macam tu? Lebih baik tak payah susun. Sebab dah lari-lari kan, satu tu akan Susun tu bila kita susun, dia tak adalah lari jauh sangat cikgu. Maksud dia tak adalah orang kata susun tu terlalu macam rupa sangat. Kalau calon tu seorang dia tak datang, maksud dia pada angka giliran itu, kita tahu dia lost kat situ sajalah. Sebab macam pun, dia tahu yang tak ada markah satu lane itu saja. Assalamualaikum. Sebabnya macam sekolah daripada mula sampai habis. Sebabnya kan macam sekolah saya mungkin akan ada pelajar-pelajar yang dicutikan sebab kita tak cukup tempat, sebab form 4 pun tengah nak exam. Tu yang saya bimbang kat situ. Nak tarik tu. Sebab Encik Isyam, saya faham apa yang mereka cakap. Kalau Encik Isyam tarik macam ni, bayangkan kalau kita tarik budak sidang ketiga dia maksudnya kita kan akan sediakan name list. Kalau kita tarik macam ni, nanti name list dia akan lari tau. Okay, let's say sidang kedua, ada budak yang tak ada. Jadi kita kena tarik. Jadi tak cukup budak, kita takkanlah nak tarik dari mana. Tak cukup budak dah. Sidang ketiga tak sampai lagi. Betul. Sebab sebenarnya budak kalau kita dah jalankan kat sekolah, mereka dah tahu kalau kawan dia tak ada, kita guna dummy. Sebab name list kan kita dah siap-siap. Kalau kita tarik, nanti dia akan lari tau Encik Isyam. Okey. Tak, saya tak faham. Kalau calon dia tak ada, memang dia akan lari. Ya, yeah, kalau kita guna dummy, maksudnya budak, let's say okay, BA117A001, dia dah habis. Jadi A003 dengan 004, ini keempat tak datang. Okey cikgu, memang tak boleh cikgu. Dia peraturan untuk guna calon dua kali ini sekiranya ganjil saja cikgu. Kalau calon lain masih ada, kita kena tarik calon lain dulu. Kita tak boleh guna calon sebab atas alasan kita nak susunan tu apa dia?
susunan tu tak lari. Memang terpaksa lah, kita terpaksa buat jugalah. Jadi kalau peraturan dia mesti ganjil saja baru kita kena guna dami. Dia tak boleh kalau macam tu. Kalau cikgu kata macam tu nanti saya takut 2-3 orang tak datang, 2-3 orang akan jadi macam itulah. Okey, Cik Syam. Maknanya kita kena sediakan calon untuk standby lah untuk hari pertama tu. Ya, okay. Betul. Maknanya katakan macam saya hari pertama tu calonnya 96 orang calon yang akan diuji pada hari tersebut. Jadi kita kena standby lagi 10 orang ke atau 15 orang untuk backup jika ada yang tak ada. Macam tu eh. Okey. Saya tak boleh nak bagi satu jawapan yang macam okey, sebab kita faham macam cikgu cakap tadi ada sekolah yang dekat belakang dia ada masa lagi kan. Okey. Katakanlah calon yang tak ada tu hari tu cikgu dah tahu dah calon tu calon akan datang sekolah macam biasa betul. Ke cikgu buat calon yang datang ni calon yang ujian saja. Calon SPM yang lain tak datang. Sekolah calon yang ujian saja datang. Betul Encik Isyam. Lepas tu yang sidang tiga dia tak akan datang milik. Awal sangat. Itulah pasalnya. Kalau kekangan milik juga. Let's say sidang dua, cuma ada 6 budak je yang datang. Jadi dia habis awal lah. Kita tak boleh tarik dari sidang tiga, betul tak? Encik Isyam. Okey, faham. Okey, baik. Ya. Saya cikgu lah. Ya. Bagi boleh jawab dulu boleh? Okey. Baik cikgu. Saya faham bila cikgu kata okey sidang 1 6 orang, sidang 2 8 orang, sidang ketiga 8 orang. Macam itulah. So cikgu tak nak tarik sidang 2 naik ke atas, sidang 3 naik ke atas, cikgu tak nak tarik. Okey, so ada 2 orang lah akan skip lah nanti. So 2 orang ni akan buat bila? 2 orang yang tak hadir ni akan buat bila? Cikgu yakin dia akan boleh buat pada hari terakhir. Maksud macam tu. Cikgu tolong respon, siapa yang bagi contoh ni? Cikgu Chan. Ya. Yeah. Tadi cikgu Zarina pun dia dah cakap sebenarnya yang hari terakhir kalau ada masa, so kita selitkan mereka masuk ke dalam. Okey. Concern saya ialah 2 calon ni cikgu tak taksi hari tu kan? Okey, cikgu pun bawa dia pada hari terakhir. Betul? Ya, betul. Okey, cikgu bawa hari terakhir. Kalau ada ruang hari terakhir lagi, okey, mungkin tak ada masalah. Tapi kalau tak ada ruang hari terakhir macam mana? Hari terakhir pun penuh. Dia kalau bergerak ke beranjak ke hadapan, mesti ada ruang di hari terakhir tu. Tak, Cikgu Roslan. Masalah dia tak bergerak ke hadapan lah. Kalau bergerak, tadi saya cadangkan suruh bergerak ke hadapan. Cikgu kata tak nak. Cikgu kata takut terganggu. So, cikgu nak, maksud itu saya tanya. Bila 2 orang ni tidak ditaksir, bilakah dia akan ditaksir? Ini yang dia boleh. Selamat petang, Encik Nur Syam. Selamat petang. Saya nak tanya satu soalan di sini. Maksudnya, untuk calon ujian lisan nanti, adakah ketetapan di mana murid contohnya satu hari itu kita ada 3 sidang, so murid dia datang ikut sidang ke atau murid dia perlu datang awal pagi? Ketiga-tiga sidang tu kena datang awal pagi. So kalau ada ketetapan macam tu, ketetapan di antara salah satu tu, barulah kita boleh fikir dia tarik tetap tak tarik calon itu. Okey cikgu. Calon-calon tu hadir ke sekolah untuk pengurusan peperiksaan, calon-calon ini hadir mengikut sidang. Okey. Tapi calon-calon tu hadir ke sekolah itu cikgu, itu ialah macam pihak sekolah lah. Kena pastikan calon-calon tu hadir lah ke sekolah semuanya. Kalau kata hari tu sidang tu, semua datang pagi tu awal-awal pagi itulah. Itu pada pengurusan pihak sekolah lah, macam mana pihak sekolah nak susun calon tu. Faham tak maksud saya? Kita tidak ada arahan mengatakan, okey, calon sidang satu, dia tak boleh datang sidang satu. Dia kena datang sidang dua saja. Kita tak ada arahan macam tu. Arahan daripada pengurusan ujian bertutur ialah calon masuk ke bilik menunggu mengikut sidang. Calon itu datang ke sekolah ke tidak waktu itu? Sepatutnya dia kena datanglah ke sekolah kalau ikut kehadiran ke sekolah. Calon hadir ke sekolah seperti biasa.
Okey, cikgu. Saya tak ada, saya daripada saya selaku pegawai yang menguruskan SPP ujian bertutup, saya tak ada arahan mengatakan calon tak perlu datang ke sekolah. Tak ada arahan situ. Cuma calon yang tidak terlibat dengan pentaksiran pusat dan peperiksaan saja yang tidak perlu hadir. Jadi pengurusan pihak sekolah lah, pihak sekolah lah kena bertanggungjawab bagaimana calon tu nak datang ke sekolah itu. Okey, cikgu, okay. Cikgu Syam, cuma nak tanya, last say for example kita dah tarik sidang kedua tu, murid terakhir tu nombor ganjil. Tapi sidang ketiga let's say kita tak suruh dia datang lah sebab kita tak ada black and white kan. Jadi boleh tak kita guna dummy? Saya tak, benda ni kan dia terlalu apa, dia detail untuk saya nak tengok sebab lain sekolah lain dia punya situasi dia tahu cikgu. Nak kena, yeah, betul. Nak kena tengok cikgu punya bilangan lagi sebab tu saya tanya tadi. Soalan saya tadi belum terjawab. Kalau dua orang calon itu belum ditaksir, cikgu tanya saya, bila saya tanya balik cikgu tak jawab. Dua orang calon ditaksir, bila calon itu dua hari itu, dengar cikgu, saya tanya. Calon yang dua orang tadi tu yang patutnya sidang satu, bila dia tidak ditaksir di sidang satu, soalan saya, bilakah dia akan ditaksir? Ya, Cikgu Hisham, nanti. Cik Hisham, yang saya nak tanya ni, kalau kita dah tarik, calon yang terakhir tu menjadi ganjil, okay, let's say kita tariklah. Okay, so calon yang terakhir tu kita dah tarik semua kan, tinggal dia seorang je yang ganjil. Boleh tak kita guna dummy untuk yang budak tu? Boleh ya? Cikgu, ya, kalau ganjil ya, memang boleh guna dummy. Kan lah, sebab kita dah tarik kan? Ganjil, ya, okay. Itu tak ada masalah. Yang menjadi masalah ni yang cikgu kata tadi tu tak nak calon, kalau dua orang tak datang, cikgu tak nak tarik. Nak biar je 6 orang saja dekat sidang itu. Itu soalan saya. Kalau cikgu buat macam tu nanti calon itu nanti sampai ke belakang di mana dia nak ditaksir. Dan saya bimbang kalau cikgu kata okey dia akan ditaksir bila hari dia datang. Sama juga susunan-susunan itu. So calon ni bila dia tak datang memang automatik dia akan terganggu susunan. Nak tak nak kita kena bersedia lah. Maksudnya satu, kita kena make sure maklumkan pada calon-calon supaya hadir. Tapi kalau dia tak hadir juga kita kena bersedia dengan keadaan kena ada perubahan kepada susunan calon tersebut. Itu je kita boleh buat cikgu. Sebab cikgu pun tak confirm adakah betul dua orang situ saja yang tak hadir pada hari sidang itu. Mungkin hari kedua nanti ada lagi 10 orang tak hadir. Kat situ je dah banyak dah nak tunggu pada hari terakhir. Nak tetap pada hari terakhir. Jadi bilik jadi untuk macam BI, kita nak panggil semua orang datang atau BM dengan BI, kita guna dewan boleh tak? Tapi kita jarakkan. Untuk guna dewan, maksudnya untuk bilik menunggu. Boleh ya? Tak boleh cikgu. Cikgu kena guna ikut formula yang saya tunjuk tadi. Nampak tak formula bilik menunggu dengan bilik kuarantin? Cikgu masuk pukul apa cikgu? Saya dah bagi taklimat formula bilik kuarantin dan bilik menunggu tadi. Yang itu untuk BM kan? BM dan BI lah sama. Okey. Okey. Dewan itu pun dia kena bergabung dua bilik ujian saja. Dia tak boleh gabung, kata cikgu kata ada 10 stesen. Cikgu nak gabung 10 stesen itu di dalam dewan. Tak boleh. Dia ikut formula tu, dua-dua tu. Okay. Saya pernah sekolah sebab kami ada kelas tingkatan lain lah. Hanya dewan boleh diguna. So macam mana ya? Boleh guna dewan tapi ada partition boleh tak? Okey, saya dah jawab tak boleh cikgu. Saya tak nak jawab lagi. Cikgu tanya boleh, saya jawab tak boleh. Itu saja. Saya dah bagi formula daripada lembaga pemeriksaan cikgu. Okey, Encik Syam. Assalamualaikum Encik Syam. Ya. Kejap. Saya nak tanya, adakah senarai list itu dikeluarkan oleh lembaga ataupun sekolah senaraikan sendiri ikut kegiliran untuk ujian tersebut? Okey, baik. Maksudnya senarai nama calon lah? Ya. Okey, senarai nama calon ni SUP boleh muat turun daripada sistem dan sekolah susunlah ikut angka giliran tersebut. Oh, maknanya sekolah susun sendiri ikut angka giliran tu?
Ya, yeah, betul. Yeah, sebab itu nanti dia macam saya bagi tahu tadi, kalau ada perubahan-perubahan tu mungkin akan berlaku lah. Okey. Okey, jadi untuk Syam, mengatasi masalah tadi, masalah tadi untuk yang kata yang tidak hadir tu, jadi kalau saya buat untuk hari yang pertama tu, katakanlah 32 orang calon sepatutnya mengambil ujian pada hari pertama. Tetapi untuk mengatasi masalah ketidakhadiran tu, saya standby lagi calon lain untuk ganti calon yang tidak hadir tu. Macam tu boleh tak? Ah, memanglah macam tu cadangan saya. Itu yang saya cadangkan. Okey. Nak tanya pasal Cikgu Las dan Cikgu, sebab kita belum ujian mendengar lagi Cikgu. Kalau Cikgu dengar ujian mendengar ni lagi banyak soalan. Cik Syam, untuk makan pelajar menumpang, macam mana kita nak bagi sekolah tu? Okey. Markah untuk calon menumpang. Okey, yeah, betul. Macam saya cakap Cikgu, tadi saya masih belum dapat makluman tentang calon ni masuk markah dia itu adakah ikut pusat, KPPU nak masukkan markah itu, calon persendirian boleh ke tak boleh masuk markah, termasuklah dengan calon menumpang. Saya mohon apa dia jasa baik Cikgu untuk menerima makluman dari masa ke semasa berkaitan dengan kemasukan markah ini. Sekiranya calon menumpang tu ketua pentaksi pusat ujian tak boleh masuk markah, kita akan bagi tahu macam mana cara nak menyerahkan borang markah. Sebab borang markah ni sebenarnya dia akan semua diserahkan di bilik kebal. KPPU akan masukkan markah, borang markah. Jadi borang markah ni cikgu takkan terima pun, sekolah takkan terima. Okey. Boleh cikgu? Yang ni akan diuruskan oleh petugas. Okey, Encik Hisham, ada satu soalan di sini. Okey, baik Saya rasa baik kita teruskan dulu dengan ujian mendengar dulu. Cikgu simpan dulu, Cikgu Teh boleh ya, cikgu? Boleh. Saya bagi ujian mendengar dulu sebab kita ada lagi slot lepas ni dengan Cik Akashah. Okey, lepas tu nanti kita buka sekali lagi untuk sesi soal jawab. Boleh? Okey. Okey, baik. Sekarang saya teruskan dengan sesi ujian mendengar. Okey, masih lagi share slide ujian mendengar? Masih lagi boleh nampak saya punya share slide ? Okey. Saya akan teruskan dengan ujian mendengar. Okey, untuk ujian mendengar tuan-tuan, ujian mendengar akan berlaku pada 21 Februari. Okey. Dan petugas peperiksaan yang terlibatnya sama macam peperiksaan bertulis. Ada penyelia kawasan, ada ketua pengawas, timbalan ketua pengawas dan pengawas peperiksaan. Gambaran dia tuan-tuan, SUPSMN semua, ujian mendengar ni macam ujian bertulis. Cuma dia ada audio je. Yang akan terlibat nanti ialah alat-alat audio, alat-alat untuk mendengar. Okey, baik. Pengurusan kertas peperiksaan ujian mendengar. Baik, untuk ujian mendengar, yang ni tuan-tuan kena dengar betul-betul lah. Okey, mungkin terlibat, saya dah taklimatkan pada pengetua tadi. Okey, untuk ujian mendengar, ketua pengawas dia akan ambil sampul bungkusan ujian mendengar BM dan BI, sebab BM dan BI hari yang sama. Dia akan ambil daripada bilik kebal. Kemudian dia dah ambil daripada bilik kebal, ketua pengawas akan semak sampul bungkusan mengikut mata pelajaran, dia akan bawa ke pusat peperiksaan. Okey, sampai ke pusat peperiksaan, ketua pengawas akan simpan sampul bungkusan ujian mendengar di dalam almari besi berkunci di pusat peperiksaan. Macam peperiksaan bertulis lah, di bilik utama lah, almari berkunci ni, di bilik yang ada ketua pengawas. Okey, dekat situ dia akan simpan bahan-bahan peperiksaan kan? Okey, seperti biasa. Jadi ketua pengawas akan menguruskan ujian mendengar BM mengikut garis panduan yang telah ditetapkan. Okey, dekat sini ada something yang akan saya bagi tahu nanti. Okey, untuk ujian mendengar ni. Baik. Seterusnya, habis saja ujian mendengar di pusat peperiksaan, buku jawapan bagi ujian mendengar bahasa Melayu akan dibungkus mengikut garis panduan dan diserahkan kepada pengetua sekolah. Maknanya, jawapan-jawapan calon untuk ujian mendengar bahasa Melayu akan diberikan kepada pengetua sekolah. Untuk kertas jawapan bahasa Inggeris, kita akan hantar ke bilik kebal. Kenapa bagi kat pengetua sekolah? Okey. Untuk calon sekolah kategori A, kategori B dan kategori C. Kategori A ni sekolah kerajaan, kategori B ni MRSM, kategori C sekolah agama bantuan kerajaan. Okey. Semua
skrip jawapan calon akan diberikan kepada pengetua, di mana pengetua akan melantik pemeriksa bahasa Melayu dalam kalangan guru bahasa Melayu. Nisbah pemeriksa dan calon adalah 1:50. Maknanya, cikgu sekolah yang akan menanda dan memeriksa kertas peperiksaan ujian mendengar untuk bahasa Melayu. Jadi tugas SUP ialah pada 22 hari bulan, 21 atau 22 nanti kita akan maklumkan kemudian, SUP perlu memuat turun peraturan pemarkahan untuk kegunaan pemeriksa. Tuan-tuan kena download peraturan pemarkahan. Peraturan pemarkahan ni skema lah, skema pemarkahan untuk pemeriksa gunakan waktu mereka nak menanda nanti. Dan SUP-SPM yang masukkan markah bahasa Melayu ujian mendengar dalam SPAD pada 24 Februari. Ha. Pemeriksa akan diberikan tempoh 2 hari. 22, 23. Okey, ujian mendengar 21, betul? Habis dia ujian mendengar, dia hantar bagi kat pengetua. Pengetua simpan dulu kat bilik dia. 22 hari bulan, pengetua akan bagi semua kertas jawapan tu. Dia bukan bagi-bagi, main bagilah. Maksud dia, saya mencadangkan supaya pihak sekolah buat pemeriksaan secara berpusat lah. Maksudnya kumpulkan semua cikgu-cikgu bahasa Melayu. Skrip-skrip jawapan tu berada dalam, contohlah kalau berpusat contohlah satu bilik khas buat untuk penandaan skrip jawapan mendengar bahasa Melayu. Semua cikgu-cikgu bahasa Melayu berkumpul di situ. Okey, bagi calon yang pertama, A001 sampai A050. Bagi pada cikgu satu. A051 sampai A100 bagi pada cikgu kedua. Ha, ikut angka giliran supaya nanti bila bagi pada SUP-SPM tersusun cantik. SUP-SPM nak masukkan dalam sistem pun senang dan mudah. Okey. SUP-SPM ada masa sehari saja, 24 Februari yang dimaklumkanlah. 24 Februari untuk kunci masuk markah. Okey. Baik, pemeriksa dia dah menanda ni, dia boleh membuat tuntutan ikhtisas dengan kadar RM1 bagi setiap skrip jawapan yang diperiksa. Maksud dia ada 50 skrip, dapatlah RM50. Dengan syarat, pihak sekolah kena keluarkan surat lantikan kepada pemeriksa. Nanti pemeriksa nak buat tuntutan, dia claim dengan JPN, dia kena lampirkan surat lantikan pemeriksa ini. Okey, jelas lah cikgu di sini? Baik, itu untuk calon sekolah kategori A, B dan C. Sekolah Kerajaan, Sekolah MRSM dan Sekolah Agama Bantuan Kerajaan. Untuk SUP, sekolah kategori D iaitu sekolah swasta. Okey, yang ni kena dengar betul-betul. Okey, untuk ketua pengawas yang berada di sekolah swasta, ketua pengawas ni dia takkan bagi skrip jawapan calon bahasa Melayu ke pengetua sekolah swasta. Dia takkan bagi. Sebab kertas untuk calon sekolah swasta akan diperiksa oleh guru bahasa Melayu daripada sekolah A, B dan C. Ha, maksudnya guru-guru sekolah swasta dia tak perlu tanda, dia tak perlu semak untuk sekolah swasta. Jadi ketua pengawas habis saja peperiksaan ujian mendengar, semua soalan BM dan BI dia akan bawa, dia hantar ke bilik kebal. Ha, okay. Nanti saya akan panggil pada 24 Februari, so cikgu-cikgu bahasa Melayu dia akan tanda sekolah dia sendiri. 23, 22 dan 23 dia tanda calon-calon sekolah dia. Pada 24 Februari kita akan lantik cikgu-cikgu untuk datang ke satu tempat. Contohlah kita buat dekat PPD, guru-guru pemeriksa ni akan menanda untuk calon-calon sekolah kategori D, F dan calon persendirian pada 24 Februari. Kemudian SUP sekolah kategori D dan F akan hadir untuk ambil skrip jawapan peperiksaan yang telah diperiksa itu. Datang, katalah kita beritahu, okey, saya buat surat kepada SUP peperiksaan sekolah Asia Pacific Smart School. Sila hadir ke PPD Petaling Utama pada 24 hari bulan jam 2 petang untuk mengambil skrip jawapan calon sekolah anda. Dia pun datang ambil soalan itu. Dia bawa, ambil jawapan itu, dia bawa balik sekolah, dia akan isi markah untuk calon sekolahnya. Okey, jadi sekolah swasta kategori D, dia tak payah periksa, tapi SUP kena masukkan markah. Okey, untuk sekolah kategori A, B dan C, guru kena periksa dan SUP kena masuk markah. Okey, baik. So, selesai dekat situ.
Okey. Faham Encik Gu? Assalamualaikum Encik Sam. Encik Sam. Baik, sebelum calon persendirian macam mana ya? Kalau calon persendirian? Calon persendirian tak apa. Calon persendirian diuruskan oleh JPN. Okey. Okey, Encik Syam, saya satu orang pada sekolah swasta. Tarikh yang sama ke 24 hari bulan untuk kami key in? 24 hari bulan untuk key in. Okey, baik. Saya bagi tahu. Tarikh sistem tutup ialah 28 Februari. Okey. 28 Februari. Jadi, tapi LP maklumkan dalam taklimat dengan kami, kena masukkan 24 hari bulan Februari. Jadi kita cubalah kalau boleh masuk 24 hari bulan kita settle 24 lah. Kalau tak boleh tu nanti kita tengoklah macam mana. Kita kena lalu dulu benda tu. Kita lalu dulu benda tu. Okey? Cikgu okay. Okay. Encik Isyam, College Genius Pintar jatuh kategori apa? Macam mana? College Genius Pintar. Bawah kategori College Genius Pintar. Okey. Cik Akasha, College Genius Pintar kategori apa Cik Akasha? Okey. Tengok balik PPP dia tu. Nombor angka giliran dia apa? B, D, apa-apa. A ke? 145. A. E. A. A calon kerajaan. Oh, okey. Terima kasih. A sekolah kerajaan. Okey. Okay, terima kasih, Cik Akasha. Baik, saya teruskan dengan pengurusan SOP memperbanyak audio. Okey. Memperbanyak audio. Memperbanyak audio? Apa ni? Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan tengok slide tadi, slide untuk ujian mendengar ni, dia ada satu bahagian pergerakan calon ni, di mana tuan-tuan tengok di sini kan? Okey, di sinilah berlakunya perbanyak audio. Okey, ketua pengawas ambil sampul bungkusan ujian mendengar BM dan BI. Sebab ujian mendengar ni dia ada sampul soalan, dia juga ada sampul CD ataupun sampul DVD. Okey, ketua pengawas ni dia akan bawa ke pusat peperiksaan. Kemudian sebelum dia run ujian mendengar ni, untuk pusat-pusat yang ada banyak, biasanya saya rasa di Selangor ni lebih daripada separuh saya rasa yang bilik ujian mendengarnya lebih banyak daripada 8 bilik lah kan. Okey, jadi sekolah-sekolah yang macam ni dia perlu memperbanyakkan dia punya bahan audio tu kan. So sebelum bermulanya peperiksaan ataupun ujian mendengar ni, akan ada SOP untuk memperbanyak audio. Okay, so dekat sinilah saya nak tunjukkan apa SOP memperbanyak audio. Sebelum ni timbul persoalan, Cik Syah macam mana ni kalau sekolah ni bilik banyak, DVD dapat 8, bilik sampai 40, so macam mana nak buat? Okay, kita tunggu-tunggu jawapan. Jawapan yang diberikan oleh LP ialah bahan dalam DVD boleh disalin ke dalam komputer reba serta pena pemacu berdasarkan SOP yang disediakan oleh LP. Jadi boleh diperbanyak. Tapi bila nak diperbanyak? Bukannya sehari atau dua hari sebelum. Sebab DVD itu hanya dibekalkan pada pagi-pagi ujian mendengar 21 Februari tersebut. Jadi ujian mendengar akan bermula paling awal bahasa Melayu pukul 9 suku pagi. Jadi sebelum pukul 9 pagi, semua audio itu perlu settle, diperbanyakkan. Okay. Ini ialah personel yang terlibat untuk memperbanyak audio. Pertama, pengetua atau penolong kanan pentadbiran. Kedua, setiausaha peperiksaan. Ketiga, guru ICT sekiranya diperlukan untuk bantuan teknikal. Keempat, ketua pengawas dan pengawas pengiring. Okay. SOP dia, ketua pengawas, katakanlah dia dah ambil soalan pukul 7.30 pagi. Jadi dia pun datang, dah sampai ke sekolah pukul 8 pagi. Contoh, saya bagi masa ni contoh. Okay, dia sampai pukul 8 pagi. Ketua pengawas dan pengawas pengiring yang dah ambil soalan dekat bilik kebal, dia akan membawa buku soalan dan DVD ujian mendengar dari bilik kebal ke pusat peperiksaan. Sampai di pusat peperiksaan, ketua pengawas akan simpan dulu buku soalan dalam almari besi berkunci di bilik utama pusat ujian. Selepas itu, ketua pengawas dan pengawas pengiring akan membawa DVD audio ujian mendengar bahasa Melayu dahulu ke bilik pengetua atau bilik khas. Bilik khas ni maksud dia bilik operasi yang disediakan untuk memperbanyak audio yang disediakan oleh pihak sekolah. Maksud dia nak memperbanyak audio ni tak boleh buat dekat bilik terbuka lah. Contohnya bilik guru ke, nak berbanyak audio dekat ni sebab audio ni tak boleh diakses atau didengari oleh pihak lain. Okey, jadi
Ketua pengawas akan bawa ke bilik pengetua atau bilik operasi khas. Kalau dalam bilik pengetua tu tak boleh ada orang lain selain personel yang saya sebutkan tadi. Okey, kemudian timbalan ketua pengawas mesti berada di bilik utama ataupun dewan untuk jaga keselamatan soalan dalam almari besi berkunci. So dekat dekat bilik peperiksaan tu ada pengawas lah yang jaga. Baik, seterusnya. Personel terlibat, contohnya guru ICT atau SUP-SPM akan memulakan proses memperbanyak audio. Sama ada burn DVD atau simpan dalam pena pemacu atau pen drive lah. Tapi pena pemacu ini perlulah kosong dan tidak mengandungi apa-apa file lain. Sebab apa? Sebab nanti pena pemacu ni kita akan format sebaik saja habis peperiksaan ujian ataupun ujian mendengar dilaksanakan. Baik. Ketua pengawas akan mencatat maklumat memperbanyak audio dalam buku rekod pengawasan BRP. Setelah selesai, ketua pengawas akan menghapuskan, delete semua bahan audio dalam komputer, komputer riba atau alat perbanyak audio. Contohnya, katakanlah dia gunakan satu laptop yang disediakan khas untuk memperbanyak audio. Okey, bila dia dah perbanyak audio, mungkin daripada DVD, dia copy dulu masuk dekat dekat laptop dia, betul? So dia masuk dalam laptop, kemudian bila dia masuk dalam laptop, barulah dia akan copy masuk dalam pen drive. Dia copy, copy, copy banyak-banyak. Okey. Pen drive itu dia keluarkan, masih ada file audio dalam laptop tersebut kan? Jadi audio dalam laptop tersebut perlu dihapuskan. Termasuk dengan audio dalam recycle bin dia. Perlu dihapuskan. Okey. Baik. Seterusnya, ketua pengawas dan pengawas pengiring membawa semua DVD, pena pemacu atau CD yang akan digunakan dalam ujian mendengar ke bilik peperiksaan utama ujian mendengar. Maksud dia, bila dia dah perbanyakkan DVD yang dia bawa tadi, pena pemacu yang sekolah sediakan untuk dia perbanyakkan, untuk dia copy ataupun CD yang sekolah gunakan, katakanlah dia nak burn dalam CD, instead dia nak guna DVD, dia nak guna dalam CD, dia burnkan dalam CD, semua itu akan dibawa ke bilik peperiksaan utama ujian mendengar. Maksudnya bilik khas tadi dah tak ada audio dah. Audio untuk ujian mendengar tu dah tak ada. Okey. KP atau runner akan mengagihkan DVD, pena pemacu atau CD kepada pengawas bilik-bilik ujian mendengar. Pengawas-pengawas bilik ujian mendengar akan memulakan ujian mendengar bahasa Melayu pada jam 9 pagi. 9 pagi ni maksudnya dia bermula dengan inilah taklimat kepada calon dan sebagainya. Sebab ujian mendengar yang betulnya akan bermula pada pukul 9 suku pagi. Setelah selesai ujian mendengar, pengawas perlu delete atau format semua pena pemacu dan menyimpan semua CD yang telah di-burn. Kalau guna CD, CD tu dah tak boleh nak delete kan file dalam CD tu. CD tu kena diambil. Kalau pena pemacu boleh format. Jadi pena pemacu tu boleh bagi balik pada sekolah lah. Okey, baik. Ketua pengawas akan menyimpan skrip jawapan peperiksaan ujian mendengar BM di dalam almari besi berkunci di bilik utama dan ketua pengawas dan pengawas pengiring akan mengulang proses memperbanyak audio bahasa Inggeris selepas selesai ujian mendengar bahasa Melayu. Maksudnya pagi tadi buat bahasa Melayu saja. Dah habis bahasa Melayu berjalan, peperiksaan ujian dia dah berjalan. Sekarang ketua pengawas dah format semua pendrive-pendrive tadi. Dia bawa pendrive yang kosong tadi ke bilik khas tadi dengan DVD ujian bahasa Inggeris untuk memperbanyak pula audio untuk ujian mendengar bahasa Inggeris. So dia ulang proses yang sama seperti ujian mendengar bahasa Melayu dan dia bawalah semua pendrive-pendrive tu ke bilik ujian mendengar untuk diteruskan dengan bahasa Melayu, yang mana ujian mendengar bahasa Melayu akan bermula pada pukul, kalau kita tengok jadual dia, akan bermula pada pukul okey, ini masa dia, saya tunjuk pada tuan-tuan . Masa dia dah tetap macam ni tuan-tuan. Okey. Ujian mendengar bahasa Melayu akan bermula 9 suku pagi hingga 9.45 pagi, manakala ujian mendengar bahasa Inggeris akan bermula pukul 11 pagi hingga 11.40 pagi. Okey. Dapat kan tuan-tuan . Okey, baik. So selesailah SOP untuk ujian mendengar. Okey, baik. Ada lagi saya nak sampaikan? Okay, itu saja. Saya buka kepada soalan. Okey, Syam, satu pusat, satu sekolah dia akan bekalkan berapa CD ya? Paling banyak 8 DVD. DVD cikgu, bukan CD, DVD. Oh, DVD. Okey, masih. Setakat ini itu maklumatlah setakat ini.
kalau dua pusat maksudnya 16 macam tu. Kalau dua pusat tak tahu lagi cikgu, kena saya tak boleh nak ni, kita tak nampak lagi bahan tu macam mana cikgu eh. Maksudnya dua pusat ada dua ketua pengawas. Saya macam tu lah Cik Akasha. Ke macam mana Cik Akasha? Saya kena tanya jugalah. Nak confirmkan pun tak berani juga. Dia bagi pusat CD tu. Kita dimaklumkan begitulah, satu pusat 8 maksimum. Kita dimaklumkan yeah. begitu, tapi actualnya esok CD dan soalan itu akan tiba dan kita akan lihatlah macam mana bentuk yang sebenarnya. Sebab apa, kita faham ujian mendengar, ujian bertutur ini baru kita laksanakan untuk kali ini. Betul. Okay, jadi apapun kita hadap masa ke semasa itu, kita apa yang kita ada sekarang hanya pemakluman yang di awang-awangan lah. Benda itu belum ada di depan mata. Jadi insyaAllah esok kita terima dan baru kita tahu macam mana keadaan yang sebenarnya lah. Yang boleh kita perjelaskan selanjutnya kepada semua, kepada SUP, kepada petugas dan sebagainya. Okay, insyaAllah esok kita terima soalan itu. Boleh cikgu kan? Cik Syam, saya ada satu request. Mohon juga bahagian teknikalnya, boleh tak kami tahu size audio tu, dia punya file punya type dia, WMA ke, MP3 ke. Cuma technicality tu saya rasa kena tahu sebab kita takut ada komputer yang tidak apa, yang tak support and what not lah. Kita nak tahu size, especially size of the audio eh. Okey cikgu, saya boleh cakap macam ni lah. Saya nak jawab berapa saiz audio, sedangkan bilangan CD pun kita tak ada makluman. Ini kan pula saiz audio, lagi kita tak tahu. Tapi berdasarkan pengalaman, lembaga peperiksaan menyediakan audio untuk PT3 dalam tempoh audio 30 minit, dia tak ada masalah. Dia punya file itu boleh di-manage lah untuk diperbanyakkan dalam satu CD dan juga satu pen drive. Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya nak tanya, okay, boleh tak jika macam kita dapat dalam bentuk DVD tetapi kita pindahkan dia dalam pen drive, maksudnya kita tak guna DVD, kita gunakan dalam bentuk yang telah dipindahkan, adakah dibolehkan? Okay, boleh. Mengikut SOP yang telah saya gariskan tadi. Okay, baik, terima kasih. Okay, baik. Encik Syam. Ya. Untuk sekolah saya yang ada 5 calon PPKI yang telah dikecualikan oleh LP, jadi pengisian markah mereka memang kita kena klik dikecualikan dan SUP memang tak boleh klik. So akan diuruskan oleh LP ke? Sekolah mana Cikgu Shirley ni? SMK Sultan Abdul Samad. Sultan Abdul Samad. Saya dah memang dapat surat daripada LP pengecualian untuk 5 murid PPKI. Okey, kalau dah dapat pengecualian tu, nanti LP akan buat dia akan buat dekat bahagian tu lah, dikecualikan tu. Okey, terima kasih. Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bagi calon saya pula dari SMK Sri Garing, masih tak dapat lagi jawapan dari LP berkenaan dengan calon pekak. SMK Sri Garing Ya. Kejap eh, apa nama calon dia? Lupa pula. Start daripada K. Sekejap saya tengok. Okey, baik. Sampai 3:55 saja. Saya nak bagi peluang pada Cik Akasha pula. Banyak ni Cik Akasha nak cakap ni, kesian Cik Akasha. Assalamualaikum Cik Syam. Saya nak tanya, untuk ujian mendengar ni, adakah calon dibenarkan balik sebaik saja selesai ujian mendengar tu? Okey, itu atas pengurusan pihak sekolah tuan-tuan. Macam saya bagi tahu tadi, ada sekolah yang dia nak mengajar dan sebagainya, itu atas tanggungjawab dan pengurusan pihak sekolah. Di bahagian saya, di pengurusan peperiksaan dan pentaksiran, sampai situlah. Lalu tu selesai, dia boleh nak masuk kelas ke dan sebagainya. Itu atas baik. Pihak sekolah. Terima kasih. Macam Cik Syam, saya nak tanya berkenaan SOP penjarakan kursi meja. Yang ini dikira sama dengan ujian bertulis ? Betul, sama dengan ujian bertulis. Okay, assalamualaikum Cik Syam, saya nak tanya. Boleh tak kalau saya menggunakan thumb drive yang dah duplicate tu, kami bercadang untuk menggunakan portable speaker sahaja tanpa menggunakan laptop. Boleh tak? Boleh.
Asalkan cikgu kena buat uji lari dulu. Uji lari tu maksud dia, okey, cikgu semua audio-audio kalau boleh cikgu kena buat uji lari. Uji lari tu maksud dia kalau uji lari dengan audio lain lah, bukan uji lari pada pagi-pagi tu. Maksud dia sebelum cikgu nak gunakan audio tu, katalah cikgu nak guna player pen drive saja, cikgu kena try dulu. Pen drive tu masuk audio cucuk memang betul boleh play ke tak ke, tak ada masalah. As long as dia boleh keluarkan bunyi. Okey, terima kasih. Okay. Kalau portable speaker tu dia ada yang pakai Bluetooth. Boleh ke yang macam tu? Sebabnya sekolah saya ada 38 bilik dan satu dewan. Jadi saya kena sediakan 38 unit. Okey, okey, pakai Bluetooth. Bluetooth apa cikgu? Dia Bluetooth apa? Bluetooth dengan pen drive? Saya tak pasti. Dengan saya kena tanya cikgu IT macam mana nanti. Tapi boleh ke macam tu? Maksudnya kalau dipindahkan ke handphone ke MP4 ke apa macam mana? Oh, tak boleh. Masuk dalam handphone tak boleh cikgu. Dia mesti yang telah dimaklumkan tadilah. Audio tu boleh masuk dalam pen drive ataupun CD ataupun DVD saja. Kalau masuk dalam phone lagi bahaya cikgu. Tu kalau masuk dalam phone tu tiba-tiba ter-telegram tu habis cikgu. Nanti masuk dalam jawab. Okey. Kedudukan bilik mendengar tu terpulang pada sekolah ya. Maksudnya terpulang pada SU nak susun macam mana? Tak semestinya sebelah-sebelah. Bilik mendengar. Terpulang pada pihak sekolah lah nak susun di mana bilik-bilik tu. Jadi ketua yang penting calon-calon tu tahu nak bergerak di mana dan petugas-petugas akan berada di bilik-bilik itulah. Nanti satu hari sebelum akan ada lawatan pusat oleh petugas-petugas, mereka akan tengoklah mana bilik dia untuk mereka berada. Okay, salam sejahtera Cik Syam. Yeah. Nak tanya, kalau sekolah saya, sekarang sekolah saya ada 31 bilik. So okay, sekolah cadang nak pasang speaker di dalam setiap bilik. Dia ada centralized di pejabat. So okay, so semua apa bahan tu akan dipasang satu guna satu laptop saja untuk pasang. So akan sampai ke semua bilik. Itu macam tu boleh tak? Okey, baik saya bagi tahu ha. Untuk centralize dia mesti centralize di bilik ketua pengawas. Kalau centralize selain daripada bilik ketua pengawas tak dibenarkan. Maksud dia dibuat dekat pejabat ke tidak dibenarkan. Okey, thank you. Okey, baik. Cik Syam, maknanya kalau sama macam SOP, SPM, calon kena bawa IC juga ke? Ya, betul. Sama macam sebab ini peperiksaan SPM lah ni. Memang calon-calon tu yang jaga ketua pengawas macam SPM. Cuma beza dia ada audio saja. Dia akan tulis macam SPM. Cik Syam, kalau yang centralized tadi tu, Cik Syam kata di... Bukan macam SPM lah. Ni SPM lah. Ha. Syam. Jadi yang Cik Syam kena tampar label meja jugalah untuk setiap calon. Ya, betul. Sama seperti peperiksaan bertulis. Cik Syam, kalau yang centralized audio tadi, Cik Syam kata tak boleh letak di pejabat sekolah tapi boleh di bilik ketua pengawas. Kalau saya letak di bilik ketua pengawas pusat satu, bolehkah kita gunakan untuk pusat dua juga? Gunakan untuk? Pusat dua. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Kalau lah bilik ketua pengawas satu tu dia sentral kat situ, boleh dengar sampai pusat dua dan sebagainya. Kalau boleh, teruskan. Yang penting maksud dia pengurusan dia ialah oleh petugas peperiksaan lah. Maksud dia di tempat peperiksaan. Cik Syam. Ya, ya. Boleh tak saya nak tanya? Kalau yang centralized tu, sebab kami ada dua dewan dan 9 bilik-bilik. Jadi dewan ada audio sendiri, dua-dua dewan tu ada audio sendiri. Tapi bilik-bilik tu kalau kita nak centralize kan, maksudnya kita yang kat bilik-bilik tu tak ada ketua pengawas, tapi pengawas yang uruskan untuk centralize bilik-bilik tu boleh kan? Boleh. Okey. Pasal tu kan kita ya, ini untuk ujian lisan tadi. Kita kan dah susun ikut yang susun atur yang Cik Syam tunjuk tadi. Maksudnya meja-meja di dalam bilik tersebut kena dikeluarkan semua ke ataupun kita boleh susun di belakang ke macam mana? Ini untuk ujian bertutur.
Ah, betul tu bahasa Melayu tu. Okey, tak perlu keluarkan cikgu. Cuma maksudnya, kalau cikgu susunlah mengikut contoh, kalau dalam bilik menunggu tu, bilik menunggu 8 calon saja nak duduk di situ, betul? So ada 30 meja. So calon duduklah di meja-meja tersebut. Tak payah alihkan meja. Okey, kalau yang bilik ujian, bilik ujian. Kalau bilik ujian, tariklah meja-meja dia ke tepi untuk untuk bagi ruang kepada 4 calon dan 2 pentaksir. Okey, sama juga dengan bahasa Inggeris kan? Ya, betul. Sebabnya kan kita dah susun untuk yang mendengar dengan listening tu. Lepas tu minggu depan apa minggu selepas tu ujian listen apa? Ya, betul. Kan? Jadi kita boleh tolak ke tepi saja tanpa perlu keluarkan meja. Betul. Okey, terima kasih. Okey, baik. So, saya rasa tu saja. Ya, ada lagi. Encik Isyam, untuk ujian mendengar tu tak perlu label meja ya? Ujian mendengar tak perlu. Ujian mendengar tidak perlu. Okey. Baik. Sorry, ujian mendengar. Ujian mendengar sama pengurusan dia macam peperiksaan bertulis. Jadi kena tampallah. Okey. Ya, betul. Encik Isyam, saya Sri Garing tadi. Pelajar tu nama dia Kong Wai Ziang. Okey, nanti cikgu PM Encik Zaki boleh? Encik Zaki? Nombor dia macam mana dah dapat? Cik Zaki, cikgu, Cik Zaki, pegawai meja ni, pegawai meja cikgu Cik Kuala Langat kan? Eh, saya Gombak. Oh, Gombak, Sri Garing Gombak ni. Ustaz Amin. Okey. Dan satu okey, dan satu lagi Cik Syam, seorang ni dia dia bukan calon CBK tapi dia minta supaya dia diasingkan daripada pelajar-pelajar lain semasa ujian mendengar. Boleh ke tak? Kerana masalah? Dia ada sedikit masalah pendengaran. So kalau ramai-ramai tu dia takut tak dengar. So masa ujian trial, boleh. Dia ada masalah lah. Maksudnya pihak sekolah lah kena sediakan kemudahan tu. Baik. Okey. So saya rasa itu saja saya kena bagi peluang pada Cik Akashah. Cik Akashah dah jeling saya dah tu. Kesian. Ya Allah. Cik Syah sekarang nak tanya. Cik Syah. Okey. Cikgu. Ya, Waalaikumsalam Cikgu. Cik Syah minta maaf nak tanya satu. Calon persendirian boleh ke gabung dalam bilik calon sekolah? Calon persendirian? Bergabung? Itu apa? Ujian mendengar? Ujian mendengar sebabnya bilik akhir tu ada 3 calon saja. So boleh muat lagi dalam 12 calon persendirian, boleh ke campur? Sebab dalam 3 orang je bilik last tu, calon sekolah. Sama seperti peperiksaan bertulis. Kalau peperiksaan bertulis boleh campur tak? Calon persendirian dengan calon sekolah. Kalau ikut tahun. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, jadi tak boleh lah. Okay Syam, terima kasih. Ikut peraturan, kalau dalam kelas pakai radio ke laptop dengan speaker yang individu tu, kelas tu kena selang-selang ke? Kalau ikut buat, dia kena selang lah, selang kelas. Tak kalau perlu guna kelas radio. Sebenarnya tak perlu selang kelas. Kalau audio tu cukup untuk mendengar bagi calon-calon di, nanti saya akan ingatkan ketua pengawas supaya laraskan audio supaya dia tak bergema lah, tak mengganggu kelas-kelas sebelah. Okey. Okey juga ya. Okey, baik. Okey, Cik Akashah. Terima kasih. Kalau ada soalan lagi, saya minta ajukan kepada PPD, PPSPM di daerah masing-masing. Terima kasih. Saya sudahi dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Silakan Cik Akashah.